Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Berjumpa lagi dalam subjek pendidikan muzik tahun 6 bersama Cikgu Liana. Kita teruskan unit 4 rentak dan irama dengan tajuk Dynamic muka surat 61. Berikut adalah standard kandungan dan standard pembelajaran. Objektif pembelajaran kita pada minggu ini ialah murid-murid akan dapat menyanyikan lagu Burung Kakak Tua pada pitch yang tepat serta mengaplikasikan crescendo dan decrescendo berdasarkan skor. Aktiviti minggu ini ialah yang pertama latihan pernafasan, kedua nyanyian, ketiga dynamic dan keempat nyanyian dynamic. Aktiviti 1 latihan pernafasan, murid melakukan latihan pernafasan. Latihan pernafasan biasa kita lakukan setiap kali sebelum mulakan nyanyian. Okey, so kita kena buat pernafasan di perut. Okey, bukan di dada. Okey, apa beza dia? Okey, nombor 1, cuba semasa awak tarik nafas. Tarik dalam-dalam, tahan 10 detik, biarkan perut mengembung. Awak boleh rasa perut awak akan kembung. Okey, boleh tengok kat gambar tu kan, nampak perut tu kembung. Yang kedua, selepas 10 detik, lepaskan nafas secara perlahan melalui mulut. Okey, awak lepaskan perlahan-lahan. Kemudian, awak boleh ulang beberapa kali dan boleh ditambah detik. Tadi macam awak tahan 10 detik, sekarang awak tahan 12 detik. Lepas tu tahan 14 detik. Okey? Kemudian lepaskan nafas juga boleh kita tukar. Macam awak terlepaskan biasa, kemudian awak tukarkan pula dengan sebut. Okey, lepas tu tukar pula dengan sebut. Okey? Aktiviti 2, nyanyian. Murid menyanyikan lagu Burung Kakak Tua. Vokal Burung Kakak Tua. Aktiviti 3, dynamic. Murid mempelajari crescendo dan decrescendo. Apakah crescendo? Okay, crescendo awak tengok ada logo dia adalah seperti terbuka. Okay, maksudnya suara yang awak akan keluarkan semakin lama semakin kuat. Okay, crescendo beransur kuat. Kemudian decrescendo beransur lembut. Okay. Daripada terbuka tadi, dia akan jadi tertutup. So, lagi senanglah kalau awak tengok simbol tu, awak boleh ingatlah. Macam mulut eh. Kalau crescendo tu mulut buka, semakin kuat. Manakala decrescendo pula semakin tertutup. Maksudnya, daripada suara kuat tadi, dia akan jadi beransur lembut. Aktiviti 4, nyanyian dynamic. Murid menyanyikan lagu Burung Kakak Tua dengan dynamic. Burung Kakak Tua dengan dinamik. Thank you.
sekian saja pembelajaran kita pada minggu ini. Terima kasih. Sehingga berjumpa lagi. Bye.